Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, untuk video kali ini kita continue on page 8 and 9. Okay, writing tips. Sekejap. Okay, stretch your sentences. Okay, macam mana nak panjangkan sentences ini untuk essay lah. Good for your writing on your essay. Ini pun kita dah belajar yang latihan 100, apa, noun 100, verb 100. Sekian adjective pun semua tu kan, adverb. Okay, ni kita boleh ulang kaji je lah. Alright, okay, so how to elaborate given points or note. Macam mana cara untuk mengembangkan point yang diberi ataupun notes yang diberi. Okay, number one, kata you may boleh give reason, bagi sebab. Contoh, kereta itu mahal, bagi reason. So, kerana kereta itu buat mahal kerana ianya buatan luar negara. Okay, kereta itu, give details. Okay, contohnya kereta itu mahal. The car is expensive. Give details. Dia ada 7 tayar, contoh. Ataupun dia ada 8 lampu, dia ada 10 tempat duduk, contoh. Bagilah apa-apa lebih detail, lebih detail tentang point tu. Seterusnya, give example. Kereta itu mahal. Nama kereta itu example. Okay. Banyak kereta yang mahal. Contohnya, apalah, cakaplah apa-apa yang mahal. Ferrari ke, Lamborghini ke, apa semua yang mahal tu. Okay. Seterusnya, give effect, kesan. Kereta itu mahal. Jadi, orang akan jaga dengan lebih cermat. Contoh. Nombor 5, explain further. Terangkan dengan lebih mendalam. Explain further. So, kereta itu mahal. Ianya dibuat dengan teknologi yang terkini. Contoh. Ataupun give an opinion, pandangan awak. Okay. Kereta itu mahal, point dia kereta itu mahal. Give an opinion, okay, dia hanya orang tertentu boleh beli, ya, contoh. Right? Okay. Kemudian dia kata, or you may use the WH question. Awak boleh gunakan WH question untuk tambahkan point awak. Contoh, okay, kereta itu mahal, apa, what? Siapa, apa? Nama kereta itu Toyota, sekian-sekian. Ferrari, sekian-sekian. Lamborghini, sekian-sekian. Bentley, sekian-sekian. Right? Cool, siapa yang pakai kereta itu? Sultan yang guna kereta itu. Kereta itu mahal. Sultan yang menggunakan kereta itu. Perdana Menteri menggunakan kereta itu. Right? Okay. When? Okay. Kereta itu mahal. When? Ianya dibuat tahun lepas. Contoh. When? Bila dibuat? Bila dibeli? Ianya baru dibeli tahun lepas. Sekian-sekian. Right? Where? Kereta itu mahal. Where? Ianya dibuat di Sweden. Ianya dibuat di Jerman. Okay? Gunakan where? Why? Okay. Kereta itu mahal. Point yang sama. Kereta itu mahal. Why? Kalau bahasa Melayu, kereta itu mahal. Kerana ianya dibuat, ianya hanya dibuat 10 unit je satu dunia ni. Contoh, right? In English, kereta itu mahal. The car is expensive. Why? Because it is just specially made only 10 units worldwide. Contoh, right? Yang terakhir, how? Kereta itu mahal. Poin yang sama saya pakai. Kereta itu mahal. How? Kenapa? Macam mana? Ianya mahal lah. Cakap lah sebab dia boleh bergerak sendiri tanpa pemandu ke apa-apa ke. Right? Okay, itu contoh-contoh yang diberi point. Cara how you to elaborate given points or not nanti. Right? On your writing kemudian. Okay, contoh, boleh tengok kat bawah. Kita jumpa video yang seterusnya.